بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. نستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وهو المهتد، ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا ولا هاديا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وصهرنا ومولانا محمد المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل الله لا يفلح. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن خفتم ألا تنفقوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. صدق الله العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الذين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. وقال نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن لم يعمل بسنتي فليس مني. أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال شفيعنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعن آله وصحبه وهو يدعو في دعائه: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبدر من رمضان. أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم: يعلم الجوز الحرام والإمام والحجي أحمد التوسلين والإمام زين الدين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
10 berhadir di dalam majlis ilmu ini yang merupakan serta merta tentang juga Allah SWT. Kan ini bulan Rajab 1437 Hijriah bersamaan bulan April 2015 Masehi. Akhirnya bulan Rajab ini bertahun semakin hampir tiba kepada bulan Ramadan Al-Mubarak, dan ya, kita tinggal satu lagi kuliah sebelum kita untuk kita jadi sebelum kita berkerehat pada bulan Ramadan dan insyaAllah. Jadi tanpa meninggalkan masa, kita teruskan pengajian kitab kita, kitab Fiqh Al-Hadi jilid 4 berkaitan dengan undang-undang perlembagaan atau dalam naskah asalnya dikenali sebagai Al-Ahwal Asy-Syakhsiyyah. Pada bab rukun akad nikah surat 136 perkara 1.4.9 bahagian wali. Perkara 1.4.9 itu bahagian wali. Kita telah bincang kita telah bincang tentang pengantin lelaki, pengantin perempuan, akad tidak perlu. Ini kita bincang berkenaan dengan wali. Ada satu rukun yang sangat penting dalam upacara nikah. Dalam akad nikah sangat penting wali. Itu penerangannya agak titik, agak berbici berbanding dengan pengantin lelaki dan pengantin perempuan. 1.49 bagian wali. Wali terbagi kepada dua, wali ijbar dan wali ikhtiar. Nah, ijbar ni di semua oleh pengamal kita ni di dalam bagian pun tak kaki di bawah. Wali yang boleh mengahwinkan seorang perempuan walaupun tanpa izinnya, itu ijbar. Ajbara yujbiru fi'il mudhi, ajbara mudhari yujbiru. Past tense ajbara, present tense yujbir. Ajbir itu kena amat dia, mereka bar masdar dia. Mujbir kata nama kepada pelaku perbuatan, isim fa'il. Dalam kitab kitab fiqh kita di Malaysia ni disebut wali mujbir. Orang faham wali ijbar, orang tak berapa nak faham sebab maknanya sebutan dia lain. Sebenarnya sama je, wali ijbar dengan wali dia sama. Wali ijbar itu dia balik kepada pelaku perbuatan, wali ijbar dia balik kepada perbuatan asal, perbuatan tersebut asal sanalan dia kan. Dia panggil now kan, kalau ijbar itu verb perbuatan. Now kata nama, dia kata nama ni ijbar. Kata nama untuk pelaku perbuatan disifat mujbir. Kata nama untuk yang dilakukan perbuatan mujbar. Siapa mujbar? Ganti perempuan. Siapa mujbir? Wali mujbir. Wali yang boleh memaksa perempuan di bawah jagaan dia untuk dikahwinkan walau tanpa keredaan. Kita lihat 1.4.9. Wali ikhtiar, wali ikhtiar dia boleh memilih, dia tak kuasa, dia tak seperti wali ijbar. Tapi kita lihat 1.4.9.1 wali ijbar. Wali ijbar ialah ayah dan datuk belah ayah sahaja. Wali ijbar ialah ayah kan. Aminah binti Muhammad Ali, Ali itu ayah kepada Aminah. Ali itu wali ijbar itu ayah sendiri. Dan datuk pula ayah saja. Muhammad Ali ni bin Muhammad, Muhammad Ali bin Muhammad Omar. Itu itu sila ayah Aminah binti Muhammad Ali bin Muhammad tu atu sebelah ayah, sebelah mak. Mak Aminah ni namanya Rukiah.
Yahya binti Ramli. Ramli itu atuk pada Aminah sebelah Mak. Boleh tak kira masuk dalam wadi hijbar? Tak boleh. Sebab datuk sebelah